Okey, selamat datang semua ke sesi perkongsian kita. Hari ini kita nak kita nak kupas satu isu yang fuh, memang sentiasa hangat kat Malaysia. Betul tu. Isu sekolah vernakular. Ya. Yeah. Persoalan dia, adakah sekolah yang guna bahasa pengantar Mandarin, Tamil ni, adakah ia jadi penghalang kepada uh, identiti kebangsaan kita? Lagi-lagi bila ada laungan satu negara, satu bahasa tu kan? Hmm. Kita ada beberapa sumber ni ya, um, kajian data tinjauan, analisis dasar, macam-macam lah. Jadi, apa matlamat kita hari ini? Matlamat kita nak cuba bantu anda faham pelbagai sudut pandangan ni. Adakah sekolah ni um, satu halangan atau sebenarnya sebahagian dari kepelbagaian unik Malaysia? Jom kita tengok sama-sama. Okey. Jom. Kita mula dengan uh, fakta asas dululah ya. Sekolah Bernakula ni dia bukan benda baru. Bukan, dah lama dah. Wujud sejak zaman kolonial lagi. Dan yang penting kedudukan dia tu uh, terjamin dalam perlembagaan persekutuan, perkara 152. Betul, perkara 152 tu bagi jaminan uh, jaminan perlembagaan untuk guna dan ajar bahasa ibunda selain bahasa kebangsaan. Jadi asas undang-undang dia memang ada, kukuh. Hmm. Jadi bukan isu baru, ada asas undang-undang. Tapi kenapa masih jadi perdebatan hangat? Ah, di sinilah munculnya hujah utama dari penyokong gagasan satu bahasa. Mereka ni percaya bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan itu kunci perpaduan. Okey. Jadi ada kebimbangan macam yang sumber kita sebutkan, sistem sekolah yang berbeza aliran ni dia macam wujudkan gelembung etnik sejak kecil lagi. Oh, macam silo lah ya? Yeah, silo etnik. Dan ada juga pandangan sesetengah graduan sekolah vernakular ni mungkin dia kurang fasih bahasa Malaysia. Jadi ini dilihat boleh uh, sukarkan integrasi nasional. Faham, faham. Itu satu sudut pandangan yang memang kita selalu dengar lah kan. Betul. Tapi sumber-sumber ni juga tunjukkan sisi lain yang uh, mungkin lagi relevan sekarang. Sekolah vernakular ni kan dia ada peranan penting juga. Macam mana tu? Untuk kekalkan warisan budaya, bahasa, komuniti masing-masing. Dan lagi penting, zaman global sekarang ni, pandai banyak bahasa, lagi-lagi Mandarin, itu satu aset besar tau. Aset dari segi ekonomi, perdagangan antarabangsa? Ya, untuk individu, untuk negara pun. Satu kelebihan daya saing. Dan, ini menarik ni. Ada trend yang dilaporkan pasal ibu bapa Melayu. Oh, yang hantar anak ke SJKC tu? Haa, -ha, makin ramai katanya sebabnya macam-macamlah. Ada yang sebab uh, persepsi kualiti akademik sekolah tu, ada juga sebab nampak kelebihan strategik kalau anak pandai Mandarin. Jadi ini macam cabar anggapan lamalah ya yang sekolah vernakular ni hanya untuk kaum tertentu saja. Betul, ia macam buka persoalan baru. Kalau kita tengok sentimen masyarakat umum pula macam mana? Data tinjauan ada sentuh tak? Ada dan ini pun menarik sumber kita rujuk kajian UCSI tahun 2024 okey apa dapatan dia dapatan dia majoriti besar responden dalam 70% mereka percaya sekolah vernakular ni tidak menghalang perpaduan nasional wah 70% tinggi tu itu macam um, berbeza sikit dengan naratif politik setengah pihak kan eh? agak berbeza dan dilaporkan juga pendekatan kerajaan pun mungkin dah ada anjakan sikit. Macam Kementerian Perpaduan Negara mungkin dah tak nampak sekolah ni sebagai punca masalah utama. Tapi lebih kepada platform untuk urus keharmonian. Macam itulah. Platform untuk bina jambatan bukan dinding. Hmm. Okey, jadi kalau kita kumpul semua ni, sumber sejarah, hujah perpaduan, peranan budaya dan bahasa, trend semasa, data tinjauan, apa gambaran besar yang kita dapat? Macam macam mana kita nak faham isu ni secara keseluruhan? Gambaran besarnya ialah isu ni sangat kompleks. Tak mudah nak kata sekolah vernakula sama dengan perpecahan. Sumber-sumber ni macam ajak kita soal balik. Soal apa tu? Adil ke kita letak semua beban perpecahan atas bahu sekolah vernakula saja? Atau mungkin ia cuma dijadikan kambing hitam? Kambing hitam untuk isu lain yang lebih besar. Macam uh, polarisasi politik ke, isu ekonomi ke? Mungkin. Isu sosio-politik yang lebih rumit, sumber kita ada bandingkan dengan Singapura juga. Oh ya? Yeah. Macam mana Singapura? Walaupun dia ada dasar duit bahasa berasaskan Inggeris, mereka pun ada cabaran integrasi sendiri. Maknanya, tak ada satu formula ajaib untuk perpaduan ni. Jadi, ini bawa kita pada soalan asas. Perpaduan tu mesti kena seragam ke? Kena semua cakap bahasa sama baru boleh bersatu. Nampaknya sumber-sumber ni cadangkan tak semestinya. Tak semestinya? Ya. Perpaduan boleh dibina atas benda lain. Nilai sivik yang dikongsi bersama, hormat menghormati perbezaan budaya, faham memahami antara kaum, bukan dengan hapuskan perbezaan. Jadi fokus pada membina jambatan, bukan meruntuhkan rumah orang lain lah kiranya. Lebih kurang macam tu ada cadangan praktikal juga dalam sumber kita. Macam kuatkan lagi program integrasi antara sekolah. Contohnya RIMUB tu. Ah, rancangan integrasi murid untuk perpaduan. Ya. Bagi pelajar pelbagai kaum berinteraksi, selaraskan lagi kurikulum sivik di semua sekolah. Mungkin buat pertukaran guru ke untuk bina persefahaman? Hmm, banyak cadangan tu. Jadi, jelaslah kan isu sekolah vernakula ni, dia bukan hitam putih. Sangat berlapis-lapis. Betul. Dia berkait rapat dengan sejarah kita, identiti kita, realiti Malaysia yang memang pelbagai kaum dan bahasa. Sumber-sumber ni macam ajak kita pandang dari sudut berbeza sikitlah, bukan cuma sebagai masalah, tapi mungkin sebagai satu ciri unik, malah mungkin satu aset dalam dunia global ni. Perpaduan tu mungkin boleh dicapai dengan pelbagai cara. Tak semestinya kena paksa semua orang guna satu bahasa saja sepanjang masa. Betul tu. Dan um, sebagai penutup, mungkin satu persoalan untuk anda fikirkan sendiri. Apa dia tu? Mungkinkah tumpuan kita yang berterusan pada isu satu bahasa ni secara tak sengaja ironinya menghalang Malaysia daripada betul-betul munafaatkan kekuatan kepelbagaian bahasa yang kita ada ni sebagai satu kelebihan strategik di peringkat global. Hmm. Satu persoalan yang menarik untuk direnungkan. Terima kasih atas perkongsian hari ini sama-sama